saya Sultan Mizi, jom sertai Hyper Tiger Taekwondo Club, dapatkan harga promosi dan free gift untuk yang terawal. Jumpa nanti. Saya merupakan jurulatih yang bertauliah daripada Taekwondo Malaysia dan saya juga mempunyai degree dalam sains sukan dan saya mempunyai pengalaman dalam Taekwondo lebih daripada 10 tahun. Nak sertai kami, sila hubungi nombor yang tertera di bawah.